Jumlah besar agihan pada asnaf fakir miskin ini. Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan Maik mencatatkan peningkatan kutipan zakat lebih RM95 juta dalam tempoh Januari hingga Jun tahun ini. Yang di-Pertua Maik Tengku Temenggu Kelantan, Tan Sri Tengku Muhammad Rizam Tengku Abdul Aziz berkata, jumlah itu menunjukkan peningkatan 6.5% berbanding RM89 juta bagi tempoh sama tahun lalu. Beliau kata daripada jumlah itu, Maik mengagihkan lebih RM85 juta kepada penerima di seluruh Kelantan termasuk agihan zakat program prihatin Maik COVID-19 khusus dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Beliau kata demikian pada sidang media selepas membentangkan laporan prestasi kutipan dan agihan zakat di Dewan Bunga Emas Hotel Perdana. Tentang wang zakat berkenaan kepada penerima amat penting. Dengan demikian, kita berharap dapat keyakinan daripada pembayar-pembayar zakat akan berterusan dan juga berharap